Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Saya Nizam Yah Asikin Muhammad Zukni dalam ringkas 10 pagi. Berita radio bervisual, bersiaran serentak di platform media sosial, salon radio dan TV. Program Komuniti Sejahtera yang berkonsepkan perkongsian keuntungan dalam bentuk pulangan dividen diperkenalkan. Tujuannya membantu masyarakat luar bandar menjana pendapatan atau mencipta pendapatan sampingan. Ketua Setiausaha Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Ramlan Harun berkata penerima terdiri daripada kumpulan SASA iaitu golongan miskin, miskin tegar dan B40. Mereka akan menerima manfaat dividen daripada keuntungan sebuah syarikat perniagaan untuk tempoh 2 tahun. Sementara itu, pengurusan masjid di Negeri Perak digalakkan menubuhkan koperasi sendiri untuk menjana pendapatan menerusi aktiviti perniagaan. Menteri Besar Datuk Seri Sarani Muhammad berkata, kewujudan koperasi di sesebuah masjid dapat memberi manfaat kepada ahli karyah masjid berkenaan, antaranya melalui pembayaran dividen hasil keuntungan daripada aktiviti perniagaan yang dijalankan. Malaysia mengalung-alungkan keputusan Liga Arab menerima semula penyertaan Syria selepas keanggotaannya digantung selama 12 tahun. Menurut Kementerian Luar, keputusan itu adalah satu langkah konstruktif dalam mewujudkan persetikaran kondusif ke arah meningkatkan kehidupan rakyat di Syria serta memperkukuh keamanan, keselamatan dan kestabilan di rantau berkenaan. Malaysia akan terus menyokong semua usaha ke arah mencari penyelesaian yang berkekalan dan aman bagi krisis Syria. Mexico mengisytiharkan darurat kesihatan COVID-19 ditamatkan selaras dengan garis panduan pertubuhan kesihatan sedunia WHO. Perkara itu diumumkan Timbalan Setiausaha Pencegahan dan Promosi Kesihatan Hugo Lopez-Gatell. Keputusan dibuat selepas syarat yang diambil kira oleh WHO untuk menangguhkan darurat kesihatan awam sudah dipenuhi. Malah 95% penduduk Mexico mempunyai tahap imuniti yang tinggi untuk melawan virus berkenaan. Sukan Si Kemboja. Malaysia mengutip 5 pingat emas pada hari keempat temasha semalam. Olahraga menyumbang 2 emas dan masing-masing 1 daripada acara terjun, renang dan snooker. Muhammad Syafiq Putih menyumbangkan emas pertama dengan mengungguli acara 3 meter papan anjal lelaki. Sekian berita yang disunting oleh Nik Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.